kalau susumu jigai ini boleh atau tidak boleh? Tidak boleh. Kalau topokimu jigai ini boleh atau tidak boleh? Tidak boleh. Kalau jajangmyeon mu jigai ini boleh atau tidak boleh? Tidak boleh. Kalau gami choko mu jigai ini boleh atau tidak boleh? Boleh. Buah ini boleh atau tidak boleh? Boleh, karena bagus untuk menjaga kesehatan janin. Coklat tengge-tengge ini boleh atau tidak boleh? Tidak boleh, karena banyak gula di dalamnya. Kalau es cincau ini boleh atau tidak boleh? Boleh, karena bisa mencegah panas dalam. Surabi ini boleh atau tidak boleh? Tidak boleh. Dari kemarin makan manis bahaya, bisa sakit. Nah, boleh aku icip dikit ya, please, please guys, tolong. Tapi icip sedikit aja. Emi ini boleh atau tidak boleh? Boleh. Es krim tengge-tengge ini boleh atau tidak boleh? Boleh. Kalau minuman ini boleh atau tidak boleh? Boleh. Kalau kue ini boleh atau tidak boleh? Tidak boleh.